Ibrahim, kami berdua akan bergerak ke selatan Thai. So kita akan tengok jalanan kita, jalan-jalan cari makan. Okay, bye. Kita dah sampai mana ni? Start. Sekarang hampir apa? 10. Okay, hampir 10 kita dah sampai ada start. Hujan lebat sepanjang highway. So, alhamdulillah kita dah sampai. Di mana? Cafe Adik Abang. Okay, kita akan rehat sekejap di sini. Kita tunggu hujan reda. Okay, jom. Okay, ya. Kau makan. Favorite saya kalau macam ni, rebung. Yang? Yang. Hujan lah ya. Hujan. Ada macam ni. Kita start kat sini lah. Okey, jam menuju pukul 11. 8 minit dan kami masih start kat TV Adik Abang ni. Tak ada start. Sebab hujan lebat. So, kita rehat sekejap lah. Malah nak teruskan perjalanan. Okay.
Kita dah sampai mana ni? Kedai favorite lah, kedai panel lah. So kita tunggu lah kedai panel kami. So hujan lah daripada mana? Daripada Wang Kelian tadi, dah sampai sini dah 50km lebih, 60. So alhamdulillah kami sampai Langu. Langu adalah hanya 10km je nak ke Pak Bara lagi. Tapi kami tak tidur Pak Bara, kami akan tidur di Langu. Ini kedai dia. Kami yang mana? So kita main kedai favorite kita lah dekat Langu. Kedai dia tak ada lama. Okay, tapi tak jauh daripada KM Kondo tu dekat Langu. Ah, sampai dah nasi dah. Tak kira bini. Tadi kita dah makan lah. So, main makan Mehdi pula apa? Kering-kering. Kita tak tahu nak mana, kita lepak kat sini. Sebab ramai orang lokal ni. Pada oh, di Insam. Eh, macam kedai? Korean tak bau? Buah ke buat buah je. Ha, boleh? Ha, orang satu lah. Korean. Satu tu. Wuih, tak makan. 6. Ayo. Apa tu? Roti canai? Lain lah. Roti canai sini cara mamak ni lah. Hehehe. Kita nampak pulak ni, Mat. Okay. Tengok video tengah ambil gambar. Kami dekat kedai tempat sarapan di Langu. Pernah datang kedai ni dulu. So kami repeat lah sebelum kami keluar berjalan. So kita ambil popiah goreng. Wife ambil nasi komok ayam goreng. Saya ambil kerabu dengan ayam goreng. Dan saya besar dia akan bagi sayur-sayur ulam. So kepi siam, tai siam. Ni ayam untuk teh Cina untuk cuci mulut dia kata. Okey. Yang
Yang? Dekat mana ni? Terang. Kita kat Amazon Terang. Okay, baru berhenti buah minyak sekejap. Semua dah pergi lepak dulu kat Amazon. Okay, sedikit saya nak cerita. Selama ni saya dah guna BigPay. So, kali ni saya guna Wise lah. Kad Wise ni untuk perbelanjaan. Sebab rate dia memang terbukti lebih baik. Rate dia terbukti lebih baik daripada kad apa, kad BigPay. So, kalau tengok ni semua baru saya belajar guna kad Wise. So, pada traveler diwajib disarankan lah anda guna kad Wise ni. Okay, so yang tadi kita punya ni sendiri, nanti kita akan teruskan jalan. Okay, yang dah selesai? Hujan dah. Cepat yang selesai. So, kami baru lepas minum sat dekat Amazon tu. Lalang dah nak hujan ni, kita duduk dulu ke macam mana? Nak duduk dulu kan, nak teruskan dia kan? Oh, BD pun pening. Okay. Ya, tetapkan dia, tak boleh buat apa. Okay, nampaknya kita kena pakai baju hujan lagi. Baiklah, cerita habis. Ya. Itu cerita habis. So, kita akan pakai baju hujan. Sebab gelap, babe. Okay, so kita akan bergerak tengok bini ha. Okay, kita dah sampai jeti. Nak masuk ke Kuala Lantar. So kita akan masuk lah naik ferry tu. Ok, ferry baru sampai. Kos 105 baht. Terima. Ok, mobil lah motor kau tengok. Ok. Ok, perjalanan masuk kenderaan atas ferry. So, ni sebenarnya kali kedua lah kami sampai Pulau Kuala Lantar, alhamdulillah. Okay, cuma cuaca saja hujan sepanjang perjalanan. Baju hujan siap. Okay, feri Kuala Lantar pun bergerak. So, hujan lebat lah. Dan seharian kami hujan lebat, kejap-kejap hujan berhenti, kejap-kejap hujan lebat, hujan-hujan-hujan semua kami tempuh lah. So alhamdulillah dah akhir dekat pukul 1 lebih waktu siam lah. Okay, kita dah nak masuk ke Pulau Kuala Lantar. Okay, betul lah. Pada nak tolong dia belakang.
mesti nak makan ke? Apa? Walaupun hujan lebat. Ha, boleh lah. Hujan lebat kami keluar juga. Boleh buat apa? Nak main makan, babe. Lagi lapar kalau kedai tutup. So, macam biasa kami repeat kedai Habibi. Kedai Habibi ni kami pernah datang dulu masa kali pertama sampai Kuala Lumpur. So, kami repeat balik kedai ni. Tapi biasalah nak tunggu makanan sampai tu lambat lah sebab ramai orang. So, ramai eh. Ha. Okay. Habibi? Tadi mana? Habibi. Okay, cara menjaga selera di dalam hujan lebat. Apa ni kita? Hari ketiga di Lantai Lapaya. Jadi Lantai Lapaya kita nak tunggu breakfast. Sekejap lagi kita akan keluar lah. Tapi cuaca macam mendung dan bunyi, dia dengar lah bunyi dia bunyi air laut kat sana, keruan ombak. Sana sebelah pantai, angin cukup kuat. Kami dekat kafe Lapaya Resort ni. Okay, sarapan pagi dulu. Sekarang pukul 7.18 pagi waktu siam. Jadi kita rehat dulu lah. Terus lagi kita tolak, kita anggam tolak. Sekarang dalam hujan lah kalau ikutnya. Okay, so itulah keadaan dia. Okay, Lapaya Resort ni resort Muslim. Okay, ada halal. So kita package kita sekali breakfast. Kita akan sarap breakfast lah. Okay. Ramai dah ayat lah. Kekal-kekal. Yang? Ha, itulah breakfast, free breakfast yang kita ada pagi ni. Tak nak bagi ke saya. Okay, masih hujan, kita makan dulu. Okay, baru lepas sarapan kita naik semula ke bilik. Nak tolak masih hujan. Kita buat lepas hajat dulu. Lepas hajat. Nah, ini tujuan kami duduk lah. Bilik kami nombor 2 di situ. So kita tengok Lantai Lapaya ni. Keliling dia. Ada bilik-bilik macam ni. Dan ada, okay, ada kolam renang. Oh, yang bilik atas ni stair semi D lah. So ada kolam lah. So untuk yang bawa family, anak-anak, cik syok lah ni. Okay,
ni bilik stesen midi. Okey. Nice. Okey, bye bye. Lantala paya. Okay, bye-bye Kuala Lantar. Kita akan menuju ke apa? Tanah Besar lah. Oh, cantik view. Perjalanan feri daripada ni tak sampai 15 minit pun. Perjalanan feri kita ni tak sampai 15 minit pun. Kerana tu pulau Kuala Lantar, kerana daratan lah. Apa, mainland, mainland. We'll be right back.
Okey yang. Ya. Yeah. Akhirnya kita dah sampai Cowboy. Cowboy punya town. Kita tambat dulu lah. Ya. Yeah. Huh? Tambat dulu. Tiba. So kita tengok ha. Macam mai Cowboy ya. Ada kereta api je tengok yang. Oi. Pandai dapat. Dia first time kat sini ni. Hai. Story ke? Tiba-tiba ada orang keluar nama. Dia. Selamat. Aku suruh intip, aku intip. Yelah, tak tengok. Saya kulit pun sampai. Kau pakai mana-mana? Saya tak mau masuk ni. Kau sama ni? Kau sama ni nak sedap pun ikut jalan tepi laut tu. Balik. Haa, okey. Apa? Satong bis. Ah yes. Ah tu aku tu. Tu biasa. Oh, dah juga jumpa member kat sini eh. Okey. Jom. Tengok apa yang ada. Ni aku pun first time sampai sini. Tak pernah ikut sini. Gimana? Daripada Kuala Lantau. Kuala Lantau. Ah. Oh. Lagi tak ada apa ni. Jom. Yang. Okey. Okey. Kita dah ada kat 21 ni, ha. So, ramai orang ah. Ramai game tu kalau tak luar sana pun. Okey. Oh, sejuk sikit ada jalan ni, boleh relax sikit. Okey, kami nak order makanan pun dia macam tak nak terima ni dah. Tak apa. Kita relax sat. Jom. Hari ni pun dah pukul 12:22. Kami dah ride 200 km daripada Kuala Lantau. Alhamdulillah dapat duit dapat duit pula dapat bilik muka bini. Okay. So kita dapat bilik lah dekat sini. Okey. Boleh syukur alhamdulillah. Hujan pun turun dapat bilik ya, hujan turun. Rezeki kami lah. Okey. Tu jual tebat untuk tu bilik. Mari kita tengok. Okey, kat king. Okay, mandi ya. Kami singgah kembali ke kedai Bang Kiao. Mai balik. So, kita pergi muka lah Mai.
Okey, kita kat mana? Belakang tu adalah Tasik Talinoi. Ha, dekat kerbau ni. Yalah, tasik ni penuh dengan kerbau lah. Okey. So, hai. Yang kami duduk semalam lah, 700 baht semalam. Okay. So, kawasan ni nama Talinoi. Okey, kami dah sampai dekat Landmark Patalung ni. Landmark Patalung ni adalah kali kedua kami sampai sini lah. Dulu pernah sampai pasal anniversary ride kami. So, kami on the way nak ke Calon Prakyat Bridge. Okey, yang terkenal lah, yang ada dua biji rumah kat atas tasik tu. Ya. Yeah? So, ke mana kita hari ni? So, saksikanlah video kami hari ni. Tempat rakyat Malaysia yang menjadi pilihan eh. Apa, nasib baik kita dah dapat bilik. So, dia tak risaulah. Okay guys, di sini adalah Landmark Patalung dekat Calon Prakyat Bridge. So, ada rezeki datang sini. Okay, bye. See you soon. Alhamdulillah, kami dah sampai dekat Landmark Calon Prakyat Bridge ni. Yang ada rumah ni, ni dia ada dia punya landmark lah. So, alhamdulillah, ini kali kedua kami sampai sini. Okay, kami dalam perjalanan nak menuju ke Songkla. So, kita akan ambil arah sini lah. Okay, so kami daripada Talinoi. Inilah Tasik Talinoi. Dan tengok pemandangan sekiranya. Gahana. Tak ni tempat kebau eh. Kebau lembu, nak beli kebau lembu ke? Ah, itulah. Semua kebau kan.
Okay, so kami pun lalu-lalu nampak satu tempat ni, pantat yang cantik. Kami singgah lah, tengok apa ada. Okay, jom. Kami baru sampai tepi pantai ni, menghadap Laut Cina Selatan. Sebelum ni kita di Laut Andaman. Saja mengambil jalan pantai. Rupanya sepanjang jalan pantai ni jalan simen lah. Okay, so kalau kita tengok, okay, laluan yang ada. Sarika, tak tahu lah dia cakap apa. Kita kata sana-sana ada lagi cantik je lah. Kita pergi lah nanti. Okay, nice. Lepas sini sebenarnya kami dah berjalan dengan selamat. Alhamdulillah, waktu ini keselamatan kepada kami dulu. So, kita akan teruskan perjalanan lagi. Tapi lokasi yang nak dituju tu macam belah sana. Dan kita tengok awal tu dah. Okay, kita sampai pantai Muang Pra ke apa ni. So dekat sini banyaklah pendapatan orang Islam. So banyak kedai-kedai halal lah, tak kisau. Jadi kami sudah di kawasan ni untuk makan. Okay, so kalau kita tengok kedai akak ni macam-macam dah lah. So daripada ayam bakar. Okay, so nak ambil ayam pa. Kak, nanti yang ni ya? Ayam-ayam ni. Okay, so kita makan kat sini ya. Apa nama kedai? Rimle Seafood. Rimle Seafood. Nanti masuk YouTube. Tak, nanti kita recommend kat YouTube. Rimle ya, Rimle Seafood. So, kita kat sini. So, saya tengok ni. Apa ni? Macam bubur.
kau kita main tiga. Yang bestnya kawasan ni tak tak ada ramai orang Malaysia main. Tak jumpa pun dah orang Malaysia. Bijak lokal je lah. Soalnya kawasan petang ni akan ramai. Bila petang-petang akan ramai orang main lah. Pengunjung-pengunjung akan main. Okay, tengok dia dah tunggu lah. So pantai, memang pantai dia panjang sampai sana. Okey, selamat menjumpa Miss Lera. Tengok bini dah berpuluh, dah balun dah. Okey. Kalau umpam mai siam ni kat Hat Nyai ni paling best kena mai kat Sri Terang Food Court lah, sebab for student lah, makanan pun tak mahal eh. So dah tengok lah, tengok ada budak faculty of science lah. Okay, there is a faculty of veterinary science. Dalam tu pun banyak lagi. Kenapa ada pilih lah, pilih yang halal lah. Okay, wife pun tu nak ambil pun. Aku nak cari makan yang saya tak panggil masak. Makanan yang awak tak masak. Yes. Okay, buat studio ni. Kan? Nasi. Favorite ayat buah depan tu. Banyak pilihan makanan. Kalau pergi Asia naik bazar lagi mahal sikit lah. Sini harga student lah. Kalau tak boleh makan sini, makan dalam tu boleh, bawa bumbung. Ya, dah tak tahu nak beli apa? Saya nak beli ayam. Okey, jom. Ha? Sesuatu yang boleh mengenyangkan. So, goreng pisang 20 baht. Ni 50 baht. Okey, main. Ini. Ya, awak beli apa tu? Saya tak sampai awak. Bulu ayam. Saya pula bulu pangga. Ini banyak. Ya, punya
So dia punya ni. Jom balut. Chào. The famous. Đi ha, đi chào nhau luôn. Okay, tadi kat mana? Kat Saiful Coffee. Minum kopi kat sini lah. Okay. Ada dalam lah. Ha? Ada orang ni. Okay. Dah boleh nak minum sini. Oh dia bubuk dah. Satu mangkuk. Okay. Dia nak roti lah? Okay, kami kat mana pagi ni? Kami kat Saiful Coffee. Okay, so cuba tegak berapa? 34 lah. Kalau minum-minum kedai kopi tempat lain lah, dengan harap dapat 34. Aku minum teh tarik ulang pun dekat 25-30 juga lah. Okay, so pagi ni kami order makanan-makanan je ni. Cuma nak order apa lagi tu tak tahu lah. Jom, dah sarapan dulu. Ha? Roti lembut? Ya. Memang roti lembut. Sekejap. Wah, dia pun nak kata kuah kacang, tak kacang. Kan, nak kata macam kuah cakui, tak cakui kan? Haa, sekejap. Apa ni? Dia kata sedap.